Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. hari ini saya bersiaran sekali lagi daripada studio Sekolah Kebangsaan Bukit Indah dan bersama saya pada hari ini ialah Puan Hamizah, uh, guru pelungkanan hal ehwal murid di sekolah ini. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Puan Hamizah ini nama glamour dia di sekolah makcik. Eh? Nah, dia panggil kena mak cik. Kenapa mak cik? Sebab dia mempunyai sifat keibuan yang sangat tinggi saya kira di sini eh. Dan insya-Allah uh, jika apa anak-anak tuan-tuan dan puan-puan uh, di sini semuanya dalam keadaan baik di bawah jagaan beliau. Baik, dalam kesempatan ini uh, saya nak uh, mengucapkan ribuan terima kasih kepada pertamanya Encik Fazli Ishak eh, Guru di sekolah ni yang mengendalikan studio ni, begitu juga dengan Ustaz Ashadi, nah eh, berserta dengan Cik Farhana, eh, di mana ketiga-tiga ini merupakan tenaga utama menggerakkan dan eh, ni, menyediakan studio ini hingga kan dia boleh digunakan untuk kita bersiaran menyampaikan maklumat. Tuan-tuan dan puan-puan yang di rumah khususnya ibu bapa pelajar tahun satu bagi tahun 2021 bagi pelajar bagi ibu bapa yang sudah mempunyai anak bersekolah mungkin tidak ada masalah eh, eh tapi bagi apa ni ibu bapa yang anaknya baru pertama sekali bersekolah eh, tentu ada beberapa perkara yang <tuh> perlu dimaklumkan awal supaya dia eh, tidak menjadi persoalan ataupun masalah pada masa akan datang eh dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan kehadiran tuan-tuan pada hari ini dalam apa ni uh, siaran ini akan direkodkan dan akan kita gunakan sebagai bukti bahawa taklimat telah kita sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan untuk makluman tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, memang telah menjadi kelaziman dan kewajipan setiap sekolah akan menyampaikan taklimat uh, kepada ibu bapa bagi pelajar tahun satu setiap tahun. Eh? Uh, jadi ada maklumat-maklumat akan disampaikan uh, dari semasa ke semasa. Eh, sebab sering berlaku perubahan dalam sistem pendidikan kita. Jadi untuk tidak membuang masa lagi, um, saya mempersilakan uh, makcik kita, Puan Hamizah, Guru Pelungkanan HEM, Sekolah Kebangsaan Bukit Indah untuk apa ni menyampaikan taklimat dan maklumat berkaitan dengan kemasukan pelajar anak tuan-tuan dan puan-puan bagi tahun 1 bagi tahun a uh, dua apa 2021, 2021. 2021. <laughs> dengan ini dipersilakan puan Miza. Baik, uh, terima kasih pada tuan guru besar. Baik, uh, itulah gelaran yang tuan guru besar bagi pada saya ya <laughs> untuk ibu bapa maklum <laughs> Okey, gelaran makcik dia bagi pada saya. Mungkin sebab saya dah berumur kan. Okey, uh, baik. Untuk... Okey, uh, saya akan teruskan tentang taklimat orientasi bagi murid tahun 1 dan juga minggu transisi. Okey, sebagaimana yang kita maklum, pada tahun yang sebelum-sebelumnya, sebelum pandemik COVID-19 ni, kita buat taklimat secara bersemuka. Okey, kita akan panggil parents Uh, untuk berjumpa dan uh, tuan guru besar dan saya akan memberi taklimat. Tetapi pada tahun ini kita membuat uh, taklimat secara online. Okay, kita tidak dapat bersua muka, tetapi uh, tuan puan boleh lihat muka saya, muka makcik ni dan juga tuan guru besar. Okay, mungkin kami berdua tak dapat tengok muka tuan puan. Okay, cuma tengok nama sahaja. Okay, uh, sebelum saya teruskan. Uh, saya telah uh, menyuruh atau menggesa pada guru-guru kelas okey iaitu kelas 1 UKM, 1 UPM dan 1 USM uh, untuk mewujudkan grup kelas WhatsApp. Okey, saya rasa semua ibu bapa telah berada di dalam grup itu dan uh, banyak juga info yang telah dimasukkan di dalam grup tu. Okey dan ramai juga ibu bapa yang bertanyakan soalan tentang penjualan buku dan sebagainya dan ada yang saya telah jawab. Okey ha, jadi itulah kegunaan grup WhatsApp tu untuk kita bertanya sebab kita tak boleh berjumpa. Okey jadi untuk hari ini saya mulakan untuk taklimat orientasi ni adalah yang pertama tentang persediaan murid untuk datang ke sekolah. Okey ada parents yang dah tanya dengan saya murid nak pakai kasut warna apa? Okey, jadi hari ni saya tunjuk. Okey, untuk etika berpakaian murid. Okey, bagi murid lelaki seperti biasa seluar panjang dan juga kemeja putih. Okey, dan juga mereka akan memakai tali leher. Okey, tali leher untuk makluman, uh, tali leher pada tahun ini bagi murid tahun 1 adalah uh, tali leher berbentuk corak yang baru. Okey, bukannya yang seperti dahulu, yang lepas, yang warna uh, merun sahaja dan ada rencana. Kali ini dia ada logo di belakang tu, Future Leader School sebenarnya. Kalau dilihat lebih, dengan lebih dekat. Okey, dan kemudian name tag. Okey, pada tahun yang sebelumnya kita kena beli dua, rencana dan juga tanda nama. Jadi parents kena jahit dua kali. Uh, kali ini kita mudahkan parents jahit sekali sahaja sebab rencana dan nama sekali. Okey, murid akan pakai. Okey, bagi murid lelaki di atas kocik dia tu. Okey, dia ada kocik dan di bahagian atas. Okey, dan kasutnya adalah warna hitam dan stoking hitam. Uh, tak boleh kasut hitam, stoking putih. Dah berbelang. Okey, jadi kasut hitam, stoking hitam. Okey, bagi... Ha, uh, Okey, ada juga perihal yang tanya dengan saya. Boleh tak pakai seluar pendek? Ha, uh, Okey, untuk maklumat sekolah kita, kita memang uh, murid lelaki akan pakai seluar panjang. Okey, Okey bagi murid perempuan okey yang beragama Islam okey yang muslim okey dia akan memakai baju kurung putih kain bersusun tepi dan juga tudung okey sama juga kasutnya warna hitam stokin hitam name tagnya jahit di tudung okey dia tak pakai tie eh okey bagi murid non muslim yang bukan Islam dia akan memakai pinafore kemeja berwarna putih dan tanda nama jahit di pinyafor Okey Murid non-muslim boleh juga memakai baju kurung Jika mereka mahu Okey Ini bukannya paksaan Kalau nak boleh pakai Okey Kasut sama warna hitam Stokin hitam Rambut mesti diikat Kalau panjang Menggunakan getah atau ribbon Berwarna biru gelap Hitam ataupun putih Okey Mesti pakai Okey, kemudian bagi yang nak pakai uh, hairband, cekak rambut tu. Okey, pun mesti color hitam, biru gelap ataupun putih. Uh, Okey, tak boleh pakai yang fancy-fancy. Uh, yang ada bunga besar dekat tepi ke. Okey, uh, tak boleh. Uh, semua yang kosong sahaja. Okey, seterusnya tentang peraturan sekolah. Okey, baju dah tahu nak pakai apa. Okey, peraturan sekolah. Okey, uh, untuk tahun ini, waktu mula PDP murid adalah pada pukul 7.30 pagi dan berakhir pada pukul tengah hari. Okey, uh, 1 petang. Okey, dia akan balik. Sama setiap hari, daripada hari Ahad sehingga hari Kamis. Okey, uh, jadi um, walaupun kelas bermula 7.30, tapi saya mohon ibu bapa menghantar murid awal sedikit. Jangan tujuh setengah baru nak hantar. Kerana kami akan menjalankan saringan suhu dan juga uh, untuk ambil kedatangan. Uh, Jadi ni nanti kalau tujuh setengah baru datang nak scan suhu. Jadi lambat masuk ke kelas PDP dah bermula. Okey jadi kalau boleh awal. Okey. Uh, masa datang mesti pakai baju sekolah, pakaian seragam. Okey, uh, mesti datang ke sekolah setiap hari dan mengikuti semua aktiviti. Dan juga program sekolah Okey Jangan nanti kata aa, Saya tak nak ni Saya tak nak tu Tak boleh Semua kena ikut Melainkan Kalau ada masalah kesihatan aa, Parents boleh inform pada guru Ataupun pada saya Untuk maklumkan Kenapa Anak tuan-puan Tidak boleh mengikuti Aktiviti atau program sekolah Okey Ini untuk kehadiran Okey Peraturan sewaktu datang dan pulang Okey Uh, kita walaupun kita ada dua pagar tapi kita akan gunakan satu sahaja iaitu pagar B bukannya pagar yang ada pondok pengawal okey murid akan datang akan masuk dan keluar pada waktu, waktu pulang di pagar B uh, kalau hari hujan ke tak hujan pun ada di situ sebab kita dah ada bumbung kat situ okey Ha, kalau boleh saya mohon selewat-lewatnya pada jam 7.15 pagi. Ha, jadi murid ada masa untuk saring suhu, untuk berjalan, nak naik ke kelas. Maklumlah nak bawa beg berat, gudaknya kecil nak naik tangga kan. Ha, jadi ambil masa. Okey. Ha, itu jadi selewat-lewatnya 7.15 pagi. Okey. Seterusnya. Okey. Yang itu tentang orientasi. Dia senang je. Uh, murid bila dah masuk kat sekolah nanti dia akan pandai Okey Ibu ayah tak payah risau Cikgu-cikgu saya ni semuanya Dah uh, banyak dah experience Dia boleh handle dah murid-murid ni Okey Okey untuk transisi Okey untuk transisi tahun ini dia ada kelainan sikit uh, Pada tahun yang lepas-lepas Kalau tuan-puan ada anak yang pernah uh, Tahun satu Okey transisi dia cuma 3 minggu uh, Tetapi untuk tahun ini Ha, dia ada perubahan iaitu transisi selama 43 hari. Ha, saya tak tahulah kenapa KPM ambil 43 hari. Ha, macam orang nak berpantang. Betul kan? Okey. Ha, tarikhnya bermula 20 Januari sehingga 25 Mac. Ha, sehingga kita cuti pertengahan penggal. Okey. Ha, 20 Januari. Mesti ibu bapa kata 20 Januari belum naik sekolah. Memang murid belum naik sekolah. Tetapi... PDPC kita dah berjalan. Okey pada 20 Januari. Okey, program transisi ni kenapa kita perlu ada program transisi? Okey, brosur ni saya tak boleh nak bagi jadi tuan puan boleh tengok lah. tapi dia depan belakang jadi dia akan terbalik sikit. Okey, ah ha, objektif dia di sebelah dalam. Okey, next. Okey, ah ha, ni objektif dia kenapa kita nak adakan program transisi. Okey ah uh, untuk menyesuaikan murid dengan keadaan yang baru okey kita maklum murid sebelumnya dia pergi tadika tapi tahun lepas pun tadika pun separuh jalan je kan ah uh, sekejap ada sekejap tak ada okey uh, jadinya pada tahun ini dia nak sesuaikan diri dulu sebab itu program transisi ni dipanjangkan tempoh dia okey dia nak sesuaikan dengan persekitaran sekolah okey kemudian ah uh, tujuan yang kedua membina hubungan antara murid dengan rakan sebaya dan guru. Okey, mungkin uh, tahun lepas dia duduk di rumah aje. Okey, dia ada hubungan dengan adik-beradik mak ayah. Okey, dia tak jumpa dengan kawan. Uh, mungkin dia datang pada tahun ni. Okey, eh, awak siapa? Saya tak kenal. Okey, jadi kita nak bina hubungan tu antara murid dengan rakan dia dan juga dengan guru. Okey, selama ni dia nampak ibu dia dekat rumah je yang ajar, jadi sekarang dia berada di sekolah, dia nak bina hubungan dengan guru pula. Okey, yang ketiga adalah untuk meningkatkan keyakinan dan membentuk sikap positif dalam interaksi. Okey, kita nak ajar murid ni berinteraksi dengan kawan ataupun dengan guru. Okey, ha. dengan cara yang lebih positif. Okey. Yang keempat untuk sediakan murid dengan pengetahuan, kemahiran dan nilai untuk pembelajaran seterusnya. Okey. Sebelum kita mulakan PDPC selepas bulan Mac. Okey. Mereka dah bersedia. Ha, jangan nanti lepas bulan Mac mereka masih tak boleh lagi nak terima. Ha, kita tak nak. Sebab itu saya kata kehadiran ke sekolah setiap hari adalah wajib. Ha, jadi murid dapat. Kalau dia datang seminggu dua kali, dia tak boleh nak bina hubungan tu. Okey. Okey. Sebelah ni. Ah uh, okey. Ah uh, tak apa sebarang pertanyaan nanti saya jawab kemudian sekali eh. Okey, masa akhir. Okey, ah uh, seterusnya okey, peranan ibu bapa. Okey, dalam program transisi ni, peranan ibu bapa amat membantu okey uh, okey seperti yang pada hari ini peranan ibu bapa telah menjalankan peranannya dengan mengikuti taklimat pada hari ini okey uh, terima kasih dan tahniah saya ucapkan pada ibu bapa yang telah uh, mengikuti taklimat ni okey uh, untuk makluman juga uh, taklimat ni kita rekodkan dan ibu bapa boleh uh, ulang kali lah tengok boleh buka boleh tengok kalau tak faham okey uh, peranan ibu bapa sepanjang minggu transisi ni dia boleh berinteraksi dengan guru. Okey dia boleh inform pada guru apa masalah anak dia. Okey sebelum ni ayah juga PPD saya datang jumpa dengan saya, cikgu anak saya ni macam gini macam gini dia ada disleksia. Okey saya dah cakap kalau disleksia dia sepatutnya tidak boleh berada di sekolah aa, arus perdana macam ni. Okey tetapi tak apa dia datang dulu kemudian dia akan berjumpa dengan doktor dapat surat kemudian kita akan aa, tengoklah macam mana progress dia. Okey jadi tuan-tuan boleh berbincang dengan guru, boleh beritahu dengan guru. Okey pada masa 43 hari ni kita boleh tengok murid tu macam mana tingkah laku dia dalam kelas, tingkah laku penerimaan dia. Okey cara dia bergaul dengan kawan semua kita boleh tengok. Okey. jadi aa, untuk minggu transisi ni juga saya nak maklumkan dia ada banyak aktiviti Ada banyak program Okay aa, Jangan nanti Saya nak maklumkan dululah Sebab nanti ada parents yang kata Kenapa anak saya datang sekolah Hari-hari cuma Melukis Buat garisan Buat itu Buat ini Tak ada belajar Okay aa, Tidak menggunakan buku teks Tidak menulis dalam buku tulis Okay Itu memang aa, Program transisi Kita tak ada buat yang itu dulu Okay aa, Dia ada aktiviti dia sendiri Cara dia Okey, dia ada toolkit transisi. Okey, yang itu nanti saya akan masukkan dalam grup kelas. Uh, jadi, ibu bapa boleh tengok apa yang mereka buat. Okey, uh, jangan cakap anak saya datang melukis saja hari-hari. Uh, masa bila nak belajar? Memang, selepas 43 hari nanti, baru dia gunakan buku teks. Okey, uh, saya harap ibu bapa maklum. Okey, sebelum apa-apa, bertanya dulu dengan guru. Kenapa anak saya macam ni, macam ni? Okey? Okey, aa... Uh, Program transisi ni saya rasa tak ada masalah nanti kalau apa-apa kita akan masukkan dalam group. Okey, seterusnya saya nak pergi selepas 43 hari. Okey, selepas 43 hari dia akan masuk Okey, selepas uh, 43 hari dia akan belajar seperti biasa. okey, yang ini saya letak tak taklimat akademik. Uh, dia belajar seperti biasa, dia belajar subjek BM, BI, Math, Science itu semua biasa. Okey, cumanya dia akan ada bahasa elektif. Okey, bagi parents yang dah ada anak yang bersekolah di sini, dia tahu apa itu bahasa elektif. Okey, bagi yang belum, okey saya terangkan. Bahasa elektif ni di sekolah Bukit Indah kita ada tiga pilihan. Iaitu bahasa Arab, bahasa Tamil dan bahasa Cina. Okey, di sini saya nak jelaskan eh, jangan ibu bapa... Uh, cakap, okey, murid Melayu kena ambil bahasa Arab. Murid India ambil bahasa Tamil, murid Cina ambil bahasa Cina No Okey Bahasa elektif ni boleh sesiapa dia terbuka uh, Murid Melayu boleh ambil bahasa Tamil Kalau dia nak belajar Dia boleh ambil bahasa Cina Murid India boleh ambil bahasa Arab Dia nak belajar kan bahasa elektif Okey dia nak boleh menguasai banyak bahasa Okey uh, dia tak uh, Bahasa elektif ni dia tak rigid ikut uh, bangsa Okey dia terbuka open Okay, ha, cuma satu yang perlu diingat, bila pilih, katalah kalau pilih bahasa Arab, dia akan belajar dari tahun 1 sehingga tahun 6. Dia tak boleh belajar bahasa Arab dari tahun 1 sampai tahun 3, naik tahun 4 dia kata, cikgu saya nak tukarlah ambil bahasa Tamil. No, tak boleh. Dia kena belajar terus. Okay, dari tahun 1 sehingga tahun 6. Ha, jadi sebelum pilih, tanya dulu dengan anak-anak kita, dia nak belajar apa? Sebab ada juga murid India dia tak nak ambil bahasa Tamil. Ha dia nak ambil bahasa Cina. Okey, tapi dia kena belajar dari tahun 1 hingga tahun 6. Sebab dia kata bahasa Tamil dekat rumah dah cakap. Ha kita ambil bahasa yang baru. Okey? Okey. Ha yang ini saya nak fahamkan ni eh, bahasa elektif. Ha kalau dah pilih terus buku teks dia akan ada nanti, okey? Okey. Okey. Ah, yang ini ada dah parents yang tanya dengan saya, cikgu murid tahun 1 nak belajar macam mana? Ada online. Okey, menurut KPM memang murid tahun 1 akan belajar secara online juga. Okey, sama seperti murid tahun 2 hingga tahun 6. Okey, a untuk makluman, murid di sekolah ini mereka telah ada ID masing-masing untuk access Microsoft Teams. Tetapi bagi murid tahun 1 yang baru yang kita tak pernah jumpa lagi Okey dia tetap kena belajar Menggunakan platform Microsoft Teams ha, Dia tak boleh nak Guna Google ke apa ke Mesti masuk Microsoft Teams Okey uh, Paris akan tanya macam mana nak masuk Tak ada ID Okey cikgu ICT saya cikgu Fazli Dia dah senaraikan tata cara Okey langkah satu nak buat apa Langkah dua nak buat apa Okey saya rasa ada Paris Yang dia dah cuba masuk dia dah download. Cikgu betul tak ni? Teams macam ni. Okey betul dia download. Dia dah masuk. Lepas tu dia kata. Tak boleh buka. Tak ada. Tak ada ID lah apalah. Tapi. Cikgu saya dah tulis kat situ. Klik pada join as a guest. Yang ini. Yang guest ni. Saya baru dimaklumkan. Dia boleh dibuka hanya menggunakan handphone. Betul cikgu Fazli? Okey, hanya boleh menggunakan handphone. Kalau guna komputer tak boleh. Okey, kalau guna komputer dia kena sign in. Nanti tak ada ID tak boleh. Okey, uh, kalau abang kakak dia yang dah ada ID tu dia boleh sign in. Dia boleh guna komputer. Uh, tapi saya rasa bagus juga dia tak boleh berebut kan. Abang kakak guna komputer, adik tahun satu guna handphone. Uh, jadi dia tak dia tak berebut. Okey, uh, kemudian masukkan nama dia kemudian klik pada join meeting. Okey, link dia guru kelas dah masukkan dalam kelas. Okey, BM, apa link dia, BI, link dia apa. Dia ada hari dia. Okey, ah, yang penting, tuan-tuan ah, kena masuk dulu Microsoft Teams ni. Download dulu. Okey. Ah, satu lagi saya nak ingatkan juga yang untuk Teams ni. Okey, ada parents yang tanya. Okey, yang ini saya minta guru besar lah bagi jawapan dia. Okey, ada parents yang tanya, Cikgu. Ya. Yeah. Ah, kalau... Dia ada empat beradik, lima beradik. Ya. Yeah. Okey, perantinya ada satu. Ya. Yeah. Okey. Uh, nak gunanya berebut. Bagi empat, potong empat. Ah, <laughs> uh, nak gunanya berebut. Hmm. Abang nak guna, adik nak guna, semua nak guna. Uh, jadi macam mana tu, cikgu? <coughs> uh, terima kasih. Satu satu soalan yang kerap. Eh, uh, Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, kita akur. Kadang-kadang memang ada cabaran, iaitu perantinya tak cukup. Eh, tapi uh, ada beberapa peluang eh atau pilihan yang ibu ayah kena usaha sedikitlah eh contohnya uh, sekarang ni uh, yayasan YTL uh, YTL Foundation eh uh, mereka uh, memberi peranti dan juga apa ni data percuma kepada anak-anak semasa pandemik ni eh. jadi Eh, ini untuk golongan golongan B40 peranti yang diberikan adalah percuma. Eh manakala uh, golongan B40 ni dia diberi um, peranti dan juga data. Manakala golongan M40, M40 ke atas mereka diberi data saja. Jadi kita kena usaha sedikitlah. Eh layari laman web uh, YTL Foundation Uh, hantar borang permohonan secara online saja eh uh, saya ingat hmm, anak saya pun saya uruskan dalam masa seminggu uh, apa ni data tu dah sampai ke rumah eh uh, dah dah di post kepada kita jadi uh, sebenarnya ada ruang untuk anak-anak kita diberi peluang secukupnya untuk belajar mm eh? ya eh, puan Hamidza? jadi kena mak ayah kena usaha sedikit je eh uh, layari laman web Uh, YTF Foundation dan mohon di sana. Okey. Yeah. Okey, terima kasih Tuan Guru Besar. Baik, ha, jadi ibu bapa kena usaha lebih sikit lah. Untuk kita nakkan sesuatu, kita kena berusaha. Okey? Okey. Ah ha, nanti, nanti ada lagi satu juga yang tanya. Kalau masa dia sama, Okey ni saya kena tanya dengan guru ICT. Sebab saya pun tak pakar. Okey, kalau dia punya masa tu sama, boleh tak dia rekod? Benda tu direkodkan ke tidak bahan dia, Cikgu Wazli? Okey, kalau direkod, dia boleh buka kemudian dan dia boleh tengok. Okey, contohlah kalau kakak masuk, adik tak masuk. Benda bahan yang cikgu sampaikan tu ada direkod dan bila dia buka semula, dia log in, sign in. Okey, dia boleh tengok balik rakaman tu. Okey, jadi saya rasa tak berapa ada masalah lah untuk mengatakan anak tak boleh masuk. Tapi kalau ada apa-apa masalah, cikgu boleh bertanya. Dan kalau saya tak boleh jawab, saya boleh jawab. Saya boleh rujuk pada pak yang lebih pakarlah, Cikgu Fazli. Okey. Dan seterusnya, untuk makluman ibu bapa. Okey, pihak sekolah kita akan menggunakan segala info rasmi sekolah. Kita akan salurkan ke dalam Facebook SKTBI. Okey, di dalam ni uh, tuan-puan boleh tengok ada macam-macam lah. Ada info, ada video pengajaran dan semua taklimat kita yang ini pun akan ada juga dalam Facebook ni. Okey. Ha nah, selain daripada kita tengok Facebook kita, ha kita tengok lah ni Facebook anak kita ni, Facebook sekolah anak kita. Jadi ada info jadi tuan-puan tak akan terlepas. Selain daripada grup kelas, dalam Facebook rasmi pun akan ada. Okey, jadi tuan-puan boleh masuk ha uh, ni web uh, .facebook.com sktbijba. Taip saja facebook sktbijba 1115 saya rasa akan keluar. Okey, ha, jadi segala maklumat akan berada di sini. Okey. Uh, sebelum ni, jap. saya ada terima satu soalan. Okey, daripada Encik Saiful Nizam. Dia bertanya, okey, salam puan. Lencana pada tudung jahit sebelah kiri atau kanan? Uh, lencana dia jahit sebelah sebelah kiri lah. Sebelah kiri. Okey dia jahit. Tapi bila jahit lencana ni, okey saya nak Bukanlah saya nak tegur Tapi Kadang-kadang saya tengok murid ni Dia pakai tudung Lencana ni duduk sampai kat atas Kat sini ha. Okey jadi sebelum jahit tu Kita cuba pakaikan dia dulu Kita tengok dulu adjust Biar dia nampak cantik lah Okey jangan sampai naik kat sini ha, Bila dia pakai Kadang-kadang ha, saya kesian pula ha. okay, Saya nak tolong Saya pun tak tahu nak jahit juga kan ha. Jadinya ha, Bila nak ni Kita cuba ni lah Sebabnya tahun ni kita dah kurangkan Selalu nak kena jahit dua Sekarang jahit satu je Ha, sekali je, okey? Ha, jadinya, daik di sebelah kiri. Sama juga dengan murid lelaki. Namanya, kocik di sebelah atas. Okey, ha, jadi kat situ. Sebab kita dah tak ada rencana, dah tak ada ni asing. Sekali je kat situ. Okey? Ha, ada soalan lagi? Tak ada. Okey, saya rasa kalau ada soalan, cikgu boleh masukkan dalam grup kelas. Ha, sama ada guru kelas yang jawab atau saya. Kalau tak boleh, saya akan rujuk kepada tuan guru besar. Kalau berkaitan ICT, saya akan rujuk pada Cikgu Fazli. Okey. Uh, saya rasa itu sahaja. Taklimat yang ringkas. Yang bahan yang lain semua saya akan masukkan. Slide yang hari ini pun saya akan masukkan dalam grup kelas masing-masing. Okey. Saya rasa itu sahaja. Uh, sekian. Terima kasih. Baiklah. Terima kasih Makcik. Makcik. <laughs> bagi maklumat eh, kepada semua ibu ayah di luar sana. Dan... Uh, saya rasa maklumat ni dapat membantu mak ayah di luar sana untuk memastikan anak-anak selesa berada di sekolah Okey sebelum kita tamatkan sesi apa ni taklimat online untuk kemasukan darjah 1 bagi tahun 2021 saya nak sebutkan satu dua perkara lah Yang pertama isu anak-anak berada di sekolah apa yang tahun-tahun uh, sebelum ni yang menjadi persoalan ataupun menjadi isu apa ni ibu ayah di sekolah. Ni. Yang pertama sekali isunya ialah alat tulis kerap hilang. Hmm? Uh, pensel, uh, kotak pensel hilang, pensel hilang, pemadam hilang, uh, pengorek hilang, buku hilang. Jadi uh, ini adalah sifat semula jadi anak-anak kita eh? uh, Sifat semula jadi, sifat lupaan di kalangan anak-anak ni agak tinggi Sebab itu tuan-tuan uh, Sebenarnya yang banyak kumpul pensel, hmm. pemadam Ialah uh, makcik pembersihan kita tu eh? Sampaikan berkotak-kotak pensel yang disimpan eh? uh, Bila anak-anak hilang Apa ni tercicir di sana, tercicir di sini jadi, saya tak galakkan tuan-tuan uh, dan puan-puan membeli alat tulis yang mahal harganya. Sebab memang kerap hilang. Eh? Dan kalau boleh, pensel tu, yang panjang tu beli, potong dua. Potong dua. Eh, tinggal panjang. Daripada panjang Jadi tu potong, potong dua. <laughs> sebab uh, keberangkalian dia besok hilang tu ada. Uh, eh? Jadi, uh, potong dua. Dia takkan pakai sampai habis. pun Takkan. Eh? Sebab, Pakai satu dua hari dia akan hilang. Ya. Eh? Proses dia akan ambil masa. Cuma kita mengingatkan dari semasa ke semasa. Ibu ayah mengingatkan. Guru mengingatkan. Yang mereka mesti apa ni. Menjaga barang mereka sendiri sebaik mungkin. Eh? Dan biasanya selepas beberapa jangka masa tertentu. Apa ni. Sifat ini akan hilang. Ya. Eh? Alah, bila sampai darjah lima, darjah enam ni Dia tak ada isu lagi lah sama macam ni Tapi darjah satu ni peringkat awal biasa Jadi uh, uh, Kita tak nak macam ni Tuan-tuan dan puan-puan nanti berfikir uh, uh, Ini adalah kesilapan orang lain eh? Kesilapan pihak sekolah Kesilapan cikgu Kesilapan kawan-kawan dia biasanya anak-anak begini bila a uh, dia balik rumah tanya pensel awak mana mak beli mahal ya uh, dia akan dia akan ada jawapan eh satu dia akan beritahu hilang okeylah mungkin mak ayah uh, kali pertama kali kedua boleh terima tapi bila hilang kali ketiga mak ayah mula mula-mula bercakap macam mula marah eh kemudian bila kali ketiga Hilang lagi, kali keempat hilang lagi. Bila dia beri jawapan yang sama, hilang, dia akan kena marah lagi dan dia ada satu anak-anak ni dia dia ada satu satu sifat dipanggil helah bela diri. Untuk mengelakkan dia dimarah, dia akan mencari alasan supaya dia tidak kena marah. Eh? Contohnya dia akan kata, kawan ambil. Eh? Ha, jadi kalau mak ayah dia kurang faham, ah ha, mula Uh, masuk dalam grup ah uh, pensel anak saya hilang. Uh, siapa ambil? Uh, mungkin dia tanya dengan anak dia. Uh, siapa yang ambil pensel awak? Uh, dia sebut nama CA. Maka mak ayah uh, masuk dalam kumpul uh, grup uh, mak ayah CA tolong pastikan jangan apa hmm. anak si A jangan ambil pensel anak saya. Dan biasanya bila hal begitu dia akan menimbulkan suasana tidak selesa, pergaduhan dan sebagainya. Eh ini akibat daripada uh, kurang faham situasi. Eh, itu satu. Yang kedua, <coughs> uh, uh, keberadaan anak di dalam bilik darjah berkawan, biasanya anak-anak ni dia aktif, eh. Aktif bermain, bergurau dan sebagainya. Balik satu yang uh, kerap berlaku ialah pakaian mereka Potong. kotor, cumpang jamping. Eh? Ada bajunya tanda hitam. Eh? Malahan ada tanda tapak kasut pun ada dekat baju. Biasa kan eh, anak-anak kita macam tu. Dan uh, <coughs> bila kita mak ayahnya uh, beri perhatian, bertanya dan sebagainya, jawapan ni yang standard ialah <coughs> kawan. Kawan tolak kawan usik, kawan itu dan kawan. Eh? Uh, jadi, bila ada hal yang sedemikian, saya minta ibu ayah berkomunikasi dengan guru-guru atau dengan kita supaya kita boleh lihat. Eh? Tapi kebanyakannya berpunca daripada mereka berseronok-seronok bermain di sekolah. Itu tak ada masalah, itu perkara biasa. Eh? Ha, uh, jadi, makcik yang ada ni biasanya mereka Maksim. akan melihat eh ha, akan akan melihat perkara ni dan boleh berhubung dengan ni saya saya dua dua tahun lebih saya bertugas dengan puan Amiza ni setakat ni responnya kepada mak ayah ni sangat baiklah semalam saya eh dan kat sini juga saya nak ambil peluang untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua mak ayah yang menghantar anak-anak belajar di sini. Eh, sebab eh, saya percaya bila mak ayah tuan-tuan dan puan-puan menghantar anak-anak belajar di sini, eh, itu bermakna tuan-tuan dan puan-puan percaya kepada kami eh, untuk memberi pendidikan yang terbaik kepada anak-anak tuan-tuan dan puan-puan juga uh, saya nak maklumkan satu dua perkara perkembangan sekolah ni untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan jangan risau bila anak tuan-tuan menghantar anak belajar di sini tuan-tuan telah menghantar anak-anak belajar di salah sebuah sekolah yang terbaik di daerah Johor Bahru eh kami adalah salah sebuah sekolah yang terbaik eh di Johor Bahru jangan risau tuan-tuan uh, anak-anak tuan-tuan dan puan-puan akan mendapat pendidikan yang terbaik sebab kami ada aset guru-guru yang bagus, kami ada bangunan yang bagus dan keperluan yang bagus. Um dan baru-baru ini dalam pandemik 2020 walaupun ramai orang mengalami kesukaran dari segi pembelajaran tapi kami mampu menyesuaikan keadaan dan uh, untuk tahun 2020 hinggakan kami telah diiktiraf eh dan dianugerahkan uh, Microsoft Showcase School eh uh, kami berjaya mengalahkan sekolah-sekolah bukan saja di Malaysia malahan sekolah-sekolah di luar negara sana termasuklah Amerika dan juga England British eh nah, itu satu pencapaianlah eh dah upayaan kami dan kedua, kami juga telah diiktiraf sebagai uh, the biggest impact school, sekolah yang memberi impak besar uh, kepada uh, perkembangan pendidikan. Dan baru-baru uh, ini, awal Januari ini, kami juga telah dikejutkan, kami telah di, di, diiktiraf eh, sekolah ikon uh, Microsoft Showcase School di uh, Malaysia ini oleh Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Dan dari sudut uh, hubungan luar dengan uh, rakan strategik kita uh, Alhamdulillah kalau tidak ada halangan untuk dalam masa terdekat ini uh, Yayasan uh, Penyayang Iskandar Puteri, eh, telah bersetuju uh, untuk menjadikan uh, sekolah kita, Sekolah Kebangsaan Bukit Indah ini sekolah anak angkat mereka. Eh dengan pencapaian yang telah kita capai, mereka rasa bangga dan mereka bersetuju untuk jadikan kita rakan strategik mereka dengan memilih kita sebagai anak angkat. Dan tentulah banyak sokongan yang akan mereka berikan kepada kita nanti. Dan uh, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, tagline ataupun slogan sekolah ini bermula daripada 2021 adalah Future Leaders Group. Hmm, di mana selain daripada matlamat kami uh, apa ni mengikut apa ni me, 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 meliputi falsafah pendidikan negara kami ada objektif khusus di mana kami percaya kami mampu melahirkan pemimpin-pemimpin pada masa hadapan selepas mereka keluar daripada sekolah kita nanti eh dan untuk pada peringkat awal ini Uh, kami ada projek khas yang dipanggil Future Leader Class yang dikhususkan untuk pelajar tahun 6. Bagi tahun ini kita uh, memilih 21 orang pelajar. Uh, asalnya 20 orang tapi oleh kerana ada permintaan yang tinggi uh, kita terima satu orang lagi eh atas kapasiti dan berdasarkan kapasiti dan kemampuan kita dan pelajar-pelajar ini akan dilatih untuk menjadi pemimpin secara khusus eh pada masa-masa akan datang dan dengan program-program ini saya percaya uh, dia adalah satu yang luar biasa saya saya tak saya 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 kira dia luar biasa percayalah eh dia bukan perkara biasa dia perkara luar biasa dan saya percaya dia akan apa, boleh dicapai kejayaannya dengan sokongan daripada ibu ayah juga. Dan uh, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sejak kebelakangan 2-3 tahun ini, kita mengamalkan sekolah terbuka. Eh, di mana, kerap kita sebut, sekolah ini bukan sekolah saya, bukan sekolah makcik, bukan sekolah cikgu-cikgu di sini. Bukan sekolah, Uh, anak-anak tuan-tuan dan puan-puan, malahan sekolah ini adalah sekolah kita. Di mana setiap orang berperanan, kami berperanan, anak-anak berperanan dan ibu ayah berperanan. Ada peranan masing-masing untuk memastikan anak-anak kita mendapat peluang pendidikan yang terbaik. Dan kita berhasrat untuk menyediakan pendidikan yang terbaik untuk anak-anak kita di sini. Saya rasa itu saja untuk taklimat hari ini. Terima kasih Makcik eh tolong sampaikan. sebenarnya sepatutnya saya yang sampaikan tapi saya ada masalah, masalah saya lupa. Jadi Makcik tolong sampaikan eh. terima kasih. Mudah-mudahan maklumat ini dapat membantu tuan-tuan, puan-puan di sana, jadi sebarang masalah ataupun apa-apa perkara boleh berhubung dengan kita terus sekian, terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh